Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat yang beriman, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda dalam semua hadis yang bermaksud, sesungguhnya Allah menerima taubat hambanya selama nyawanya belum sampai ke kerongkong. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Rahmat Allah Subhanahu wa taala amat luas dan meliputi segala perkara. Salah satunya ialah Allah sentiasa menerima taubat hamba-hambanya selama mana nyawa seseorang itu belum sampai ke kerongkong. Terlalu banyak ruang dan waktu yang Allah berikan kepada kita, namun masih ramai yang leka untuk mengambil peluang ini. Begitu juga terdapat segelintir manusia berputus asa untuk memohon keampunan kepadanya lantaran dosanya yang terlalu besar, sehingga mereka menyangka bahawa Allah tidak akan sesekali mengampunkan dosa-dosanya. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman dalam surah Az-Zumar ayat 53 yang berbunyi, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Katakanlah, wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, yakni dengan perbuatan maksiat, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah, kerana sesungguhnya Allah mengampunkan segala dosa. Sesungguhnya dialah jua yang maha pengampun lagi maha mengasihani. Suatu ketika, Sayyidina Umar Al-Khattab masuk ke rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambil menangis. Nabi bersabda, "Wahai Umar, apa yang menyebabkan engkau menangis?" "Wahai Rasulullah," kata Umar, "di depan pintu ada seorang pemuda yang tangisannya membakar hatiku." Kata Rasulullah, "Ya Umar, bawa dia masuk." Kemudian Umar membawa pemuda yang menangis itu masuk ke dalam. Rasulullah bertanya, "Apa yang telah kamu lakukan sehingga kamu menangis?" Pemuda itu menjawab, "Wahai Rasulullah, aku telah melakukan satu kesalahan yang besar. Aku sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala yang sangat murka kepadaku. Adakah kamu mempersekutukan Allah?" "Tidak ya Rasulullah." "Adakah kamu membunuh jiwa yang tidak berhak dibunuh?" "Tidak ya Rasulullah." "Adakah dosamu lebih besar dari kursi?" "Dosaku lebih besar ya Rasulullah." Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu walaupun sebesar 7 lapisan langit dan bumi dan gunung-gunung. "Ya Rasulullah,
aku telah melakukan dosa yang lebih besar daripada langit, bumi dan gunung-gunung itu. Adakah dosa-dosamu lebih besar daripada arasy? Dosaku lebih besar, ya Rasulullah. Adakah dosamu lebih besar dari pengampunan Allah? Ampunan Allah lebih besar, ya Rasulullah. Maka Nabi bersabda, sesungguhnya tidak ada yang boleh mengampuni dosa yang besar kecuali Allah yang Maha Besar. Rasulullah berkata lagi, katakanlah wahai pemuda, apakah dosa yang telah kamu lakukan? Saya malu untuk menceritakannya, ya Rasulullah. Nabi bertanya dengan tegas, katakan padaku, apa dosa kamu? Wahai Rasulullah, pekerjaanku adalah sebagai penggali kubur. Aku telah melakukan kerja menggali kubur ini selama 7 tahun. Aku mempunyai kebiasaan buruk. Aku selalu mencuri kain kafan dari jenazah yang dikuburkan jika keadaannya masih baik. Suatu hari, aku menggali kubur seorang gadis dari golongan Ansar yang baru meninggal dunia. Setelah aku menanggalkan kain kafannya, aku meninggalkannya. Tidak jauh aku meninggalkannya, tiba-tiba datang keinginan nafsuku. Kerana tidak dapat menahan nafsu, aku kembali ke jenazah dan kemudian melakukan persetubuhan, ya Rasulullah. Setelah aku memuaskan nafsu, aku meninggalkannya. Tidak jauh dari situ, gadis itu tiba-tiba bangun dan berkata, celakah kamu, hai anak muda? Tidakkah kamu merasa malu kepada Allah yang akan membalas kamu pada hari kiamat? Apabila tiba masanya, setiap orang yang melakukan kesalahan akan dituntut oleh orang yang dianiaya. Kamu membiarkan aku telanjang dan kamu biarkan aku menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan junub. Sampai di sini, pemuda itu berhenti kerana air matanya menitis penuh penyesalan dan tangisannya sebab di dada sehingga ia susah bicara. Setelah Rasulullah mendengar maklumat dari pemuda itu, Nabi segera bangun dengan berkata, wahai orang fasik, kamu layak masuk neraka dan keluar dari sini. Pemuda itu makin menyesak tangisnya dan berlalu dari rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia berjalan tanpa tujuan menyusur padang pasir sambil mulutnya tak henti-hentinya memohon taubat kepada Allah. Selama 40 hari, 40 malam, dia terus berjalan di padang pasir. Mulutnya tak pernah berhenti memohon pengampunan dari Allah dan matanya tak pernah kering dari tangisan. Bumi yang luas terasa sempit, langit yang tinggi terasa menghimpit. Terasa tidak ada lagi tempat berlari dan sembunyi tatkala Rasulullah telah murka kepadanya. Innahilas tunil firdausi
فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر ذنبي عظيم. Wahai Tuhan, ku tak layak ke syurga-Mu, namun tak puna aku sanggup ke neraka-Mu. Ampunkan dosaku, terimalah taubatku. Sesungguhnya Engkaulah pengampun dosa-dosa besar. Dan pada malam ke-40 dia melihat langit sambil berdoa, Ya Allah, Tuhan kepada Rasulullah, Nabi Adam dan udara, jika Engkau telah mengampuni aku, maka katakanlah kepada Rasulullah dan para sahabatnya. Sekiranya tidak, maka kirimkanlah aku api dari neraka dan bakarlah aku di dunia ini. Tetapi kumohon, selamatkanlah aku dari azab di akhirat. Selepas detik itu, malaikat Jibril turun menemui Nabi. Setelah memberi salam, Jibril berkata, Wahai Muhammad, Tuhanmu mengirimkan salam untukmu. Nabi SAW menjawab ucapan salam ini dengan bersabda, Dia adalah zat yang maha sejahtera, darinya datang kesejahteraan dan kepadanya kesejahteraan akan kembali. Malaikat Jibril berkata, Tuhanmu berfirman kepadamu, Engkaukah yang menciptakan makhluk? Bukan, Allah lah yang menciptakan aku dan mereka. Engkaukah yang memberi rezeki kepada mereka? Bukan, Allah lah yang memberikan rezeki kepada aku dan mereka. Engkaukah yang menerima taubat mereka? Bukan, Allah lah yang menerima taubatku dan taubat mereka. Malaikat Jibril berkata lagi, Sesungguhnya Allah berpesan kepadamu, terimalah taubat hambaku, kerana sesungguhnya aku telah menerima taubatnya. Nabi SAW merasa gembira dengan perkhabaran dari malaikat Jibril alaihissalam ini. Beliau menyampaikan kepada para sahabat dan memerintahkan mereka untuk mencari pemuda tersebut serta membawanya pulang ke Madinah. Subhanallah,
Betapa hebatnya keampunan yang Allah berikan kepada hamba-hambanya yang ingin bertobat, dengan syarat insan itu menyesali kesilapannya. Bersungguh-sungguh memohon keampunan dengan ikhlas serta berazam tidak akan mengulanginya lagi. Sebagai kesimpulannya, semoga kisah ini dapat memberi manfaat kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin.